KPM. Alamak, macam mana nak main pingpong? Bola kemik lah. Eh, kenapa ni, Din? Ada masalah ke? Cikgu, saya nak main pingpong tapi tengok ni. Bola ni kemeklah. Ah, Din tak tahu ke bola kemik ni boleh kembali ke bentuk asal bila kita masukkan dalam air panas? Ya, kak cikgu macam mana? Betul, jom kita cuba aktiviti kat depan oh, ni. Okey. Di ah, Kat sini ada air panas uh -huh. dan air sejuk. Okey, okay, cikgu nak uh, Din masukkan belon yang ada dekat botol tu uh -huh. dalam bekas. Okey. Ah. Wah. Wah, cikgu. Belon yang dekat air panas ni semakin mengembang. Ya. Hui, kenapa cikgu? Ah, itulah kita nak belajar hari ni dalam tajuk Wah. hukum Charles. Wah, jom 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 jom. Assalamualaikum murid-murid yang sedang menonton didik TV KPM bersama dengan saya Din untuk slot kita pada hari ini menengah atas dan mata pelajaran kita pada hari ini fizik tingkatan 4 dan topik kita pada hari ini sangat-sangat menarik iaitu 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 hukum charles dan kita bersama dengan Cikgu Izian. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Fizik ni <laughs> antara mata pelajaran kegemaran saya Cikgu kat sekolah. Wah, baguslah. Ha. ha. Dan kita tak lupa untuk memperkenalkan juru bahasa isyarat kita pada hari ini, Cikgu Syamila, yang akan membantu kita sepanjang pembelajaran kita pada hari ini dan rasanya murid-murid semua pun dah tak sabar juga untuk mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan topik kita pada hari ini iaitu hukum Charles. Tapi cikgu, saya tertanya-tanya gimmick kita tadi macam mana belon yang direndam di dalam air panas boleh mengembang cikgu. Ah, okey, jom kita belajar dengan cikgu hari ini dalam tajuk hukum Charles. Okey? Ah, ini sama macam yang uh, Din buat gimik hmm. tadi okay di mana bila kita rendam pada air panas belon tu mengembang hmm. okey tapi bila air sejuk belon tu mengecut ini ada kena mengena dengan bila air panas suhunya tinggi okay. air sejuk suhunya rendah okey jadi bila air panas belon mengembang bila air sejuk belon mengecut kenapa okey kita tengok di sini eh okey ini adalah dalam gas kita ada molekul-molekul yang bergerak di dalam gas. Okay. Contohnya, pada suhu rendah, diperhatikan apabila suhu gas itu dinaikkan, tenaga kinetik purata molekul bertambah. Okay. Bila kita letak dalam air panas, tenaga kinetik purata molekul itu akan bertambah dan molekul akan bergerak dengan halaju yang lebih tinggi. Okey, jadi untuk mengekalkan tekanan gas, dia akan tolak dinding-dinding uh, belon tu mm -hmm. supaya makin kembang. Oh. Ha, jadi isi padu gas tu akan bertambahlah dan kadar pelanggaran molekul gas tu masih tidak berubah. Ha, di sini bermaksud bila tekanan malar, tekanan sama, isi padu udara akan meningkat bila suhu meningkat. Okay. Ha, itulah yang dicadangkan oleh Charles, iaitu hukum Charles menyatakan. Bahawa isi padu adalah berkadar terus dengan suhu mutlak. Ha, nanti cikgu terangkan apa tu suhu mutlak bagi suatu gas berjisim tetap pada tekanan. Jadi tekanan malar. Jadi di sini v alfa itu adalah berkadar langsung dengan t dan v adalah isi padu gas dan t adalah suhu mutlak dalam. Kelvin. Bukan dalam darjah Celsius ya, dalam Kelvin. Kelvin. Okey. okay. Itulah dia. Kenapa belon tadi direndam dengan air panas boleh mengembang. cikgu siap bagi lagi gambar cas tu, hukum cas. Baik, kejap lagi kita sambung. Terus menonton di TV KPM. TV KPM Ya murid-murid bersama dengan Saidin untuk slot menengah atas pada hari ini mata pelajaran fizik tingkatan 4 topik kita pada hari ini hukum charles ah ha, selalu kan bila kita masuk mata pelajaran fizik ni mesti akan ada buat eksperimen nah ha, cikgu Izian tak ada ke eksperimen yang kita kena buat ni? Ada. Itulah alat radas yang kita nak buat eksperimen tu. ah. Oh. Tapi cikgu demonstrasi je lah melalui video. Oh, Okey ah. cikgu. Rasanya murid-murid pun dah bersedia dia ni. Okey. Jadi sebelum kita buat eksperimen, kita kena ada situasi dulu. Okey. Okey, boleh tengok dekat slide cikgu. Okey. Ada dua situasi di mana botol plastik sebelum disejukkan. Okey. Kemudian yang B adalah botol plastik selepas disejukkan. Apa yang diperhatikan? Ah, ha, lepas disejukkan jadi apa? Hmm, jadi skemik belah cikgu. Mengecut. Betul kan? Bermaksud ha, ha -ha. mengecut. Bermaksud kat sini isi padu udara tu berkurang bila suhu berkurang. Okey, jadi daripada aktiviti ni kita nak buat eksperimen. Mm -hmm. Okey, sebelum tu kita kena tahu dulu pemboleh ubah. Ah, ha, okey. Pemboleh ubah dimanipulasikan kita adalah yang kita ubah-ubah. Ha, di mana kita masukkan dalam peti sejuk? Bermaksud kita ubah dia punya suhu. Okey, ah, okey dia punya suhu. Okey, kemudian yang bergerak balas dia punya apa tadi? Kalau dia boleh boleh a uh, apa cikgu Cuba Isi padu jawab. ke? Gas? Ya, isi padu, ah, betul. Okay, isi okay. padu yang diwakili oleh panjang terus udara. Okey, sebab eksperimen ni kita tak boleh nak ukur isi padu, uh -huh. jadi kita ada terus udara. Ah, nanti cikgu terangkan dalam radas lah. Okey, okay, kemudian cikgu. dimalarkan adalah tekanan dan juga jisim udara. Okey, inference untuk eksperimen ini, murid-murid mesti dah tahu macam mana nak buat inference, ayat inference iaitu suhu suatu gas mempengaruhi isi padu gas di mana pemboleh ubah dimanipulasikan mempengaruhi pemboleh ubah bergerak balas. ah, okay? okey. kemudian hipotesis pula. Hipotesis ni saya tahu cikgu. Dia selalu ada perkataan semakin. <laughs> ya, betul. Pandai. <laughs> jawap. Cuba jawab. Semakin bertambah suhu, semakin bertambah isi padu gas, cikgu. Betul. Okey, mudah aja. Semakin bertambah suhu, semakin bertambah isi padu gas. Okey, tujuan dia sama juga untuk mengkaji ataupun untuk menyiasat hubungan antara suhu dengan isi padu bagi suatu gas berjisim tetap pada tekanan malar. Mm -hmm. Okey. Jadi, terus kepada prosedur dia. Ha, sebelum prosedur tu cikgu tunjuklah gambar rajahnya sama macam yang dekat depan ni. Ha, kalau cikgu boleh tunjukkan murid-murid uh -huh. mungkin tak tahu ha, ini pembaris okay. yang cikgu dah uh, kepilkan sekali dengan termometer dan turus udara okay. ha, ini okey dalam turus udara tu ada asid safrik. untuk kita tengoklah panjang turus udara tu dia punya L tu nanti kita tengok macam mana dan ini cikgu tak letaklah air dia just untuk demo sahaja. Uh -huh. okey dan penunuh bansen. okey kita tengok kepada prosedur Prosedur yang pertama adalah sediakan susunan lada seperti dalam rajah. Kemudian panaskan air dengan perlahan dan kacau air itu secara berterusan sehingga suhu air itu mencapai 30 darjah Celsius. Okey, sekarang 28 darjah Celsius kita tunggu sampai 30 darjah Celsius. Okey, kemudian kita ambil panjang udara turus udara L. Turus udara L tu yang dekat uh, uh, pembaris tu. Ah, ada Okey. nanti, nanti cikgu tunjuk dekat gambar eh. Okey, kemudian Ulang langkah tu untuk suhu 40 darjah Celsius, 50, 60, 70, 80. Sehingga 5 data lah. Kita ambil 5 data. Dan akhir sekali rekod semua bacaan panjang terus udara L dalam jadual. Sekarang ni isi padu tu kita ukur melalui panjang terus udara. Okey. Dia nak tengok tak eksperimennya? Nak cikgu eksperimen lah. Seronok. Okey. Jadi kita tengok video demonstrasi Okey. eksperimen hukum Charles. Jom murid-murid semua kita buat eksperimen hukum Charles. Langkah pertama, susun lada seperti dalam rajah. Langkah kedua, masukkan beberapa ketul ais ke dalam bika sehingga suhu termometer menunjukkan bacaan 10 darjah Celsius. Kemudian ambil bacaan panjang terus udara. Langkah ketiga, panaskan air dengan perlahan dan kacau secara berterusan sehingga suhu mencapai 20 darjah Celsius. Kemudian ambil bacaan panjang turus udara. Seterusnya, ulang eksperimen pada bacaan suhu termometer 30 darjah Celsius sehingga 80 darjah Celsius. Kemudian, ambil panjang terus udara pada setiap bacaan termometer. Menariknya, cikgu. Ah, Kain. Menarik. Hmm. Ah, jom kita ukur bacaan cikgu, cikgu. dia eh. Cikgu dah ambil gambar dah untuk bacaan dia. Okey. Okey, ah. kita tengok yang pertama tu. Yang sebelah sebelah sana adalah termometer. Okey. Ah, bacaan termometer yang ini adalah panjang terus udara. Okey, okay. kita okay. boleh tengok cikgu dah letak line kat sini. Uh -huh. Okey. So yang pertama yang pertama itu adalah 30 darjah Celsius. Okay. Berapa bacaan di sini? Ah, kalau kat sini satu itu ni 2, 2 5, 5 2.8 cikgu. Ya, 2.8. Ha. Okey. Seterusnya 40 darjah Celsius. Kita tengok kepada 40 darjah Celsius. Berapa bacaan dia? Wah, sikit lagi nak 3 cikgu. 2.9. 2.9 dan 2.9 cm lah. Okey, okay, okay. 2.9 cm. Seterusnya untuk uh, 50 darjah Celsius. Ah, ha, 3 cm cikgu. 3 cm. Okey stressnya pada 60 darjah Celsius pun 3 cm cikgu. Ya, yang ini dia tak naik sangatlah waktu oh. ni ha. Okey. Kemudian buat ada 70 Aha. darjah Celsius. Yang ini dia naik sikit cikgu. 3.1 cm. Ya, 3.1 cm dan akhir sekali 80 darjah Celsius 3.2 cm cikgu. Ha okey 3.2 cm. Jadi kalau daripada data ni apa yang dia nampak? Panjang terus udara tu berkurang ke bertambah? Bertambah cikgu. Ah bagus. Bermaksud kat sini panjang terus udara tu mewakili isi padu. Bermaksud bila suhu bertambah isi padu juga bertambah. Okey. Ah, itulah dia eksperimen kita pada hari ini sangat-sangat menarik. Jadi mungkin murid-murid uh, yang tadi macam berkut muka tak pasti sekarang dah pasti macam mana nak buat eksperimen tu. Tadi cikgu dah tunjukkan video. Kita akan sambung sebentar lagi terus menonton didik TV KPM. TV KPM Ya untuk slot menengah atas pada hari ini mata pelajaran fizik tingkatan 4 dan topik kita pada hari ini sangat-sangat menarik iaitu hukum charles ha, kita ada buat eksperimen dan sekarang ini bersama dengan cikgu Izian kita nak analisis data eksperimen tu betul ke cikgu betul okey dah buat eksperimen kena lah hmm. analisis kan okey cikgu. okey jadi analisis data kita kena plotkan graf panjang turus udara L melawan suhu tita. Paksi tita hendaklah meliputi julat 0 hingga 100 darjah Celsius. Okey, jadi uh, kita kena ambil kertas graf lah. Okay. Kertas graf kita kena data tadi. Okey, uh, mungkin uh, Din ada graf? Okey, Ada, cikgu. Okey, graf kita, kita ada paksi Y dan paksi X. Okey, paksi Y kita adalah yang bergerak balas paksi x kita adalah yang dimanipulasikan so suhu jadi suhu di uh, paksi x lah mm -hmm. uh, kalau cikgu tunjukkan graf yang cikgu ada okey paksi y kita panjang turus udara l dan unitnya sentimeter kemudian bahagian bawah paksi x paksi x adalah suhu dalam tita unitnya darjah celsius okey jadi kita letakkan uh, skala dia Okey, mungkin dia boleh buat skala dia. Okey, okay. okay. 0.5. Cikgu ambil skala yang mudah nak ukur iaitu okay, 0.5, 1.0, 1.5, 2.0, 2.5 dan 3.0. Okey, okay, kita letak skala untuk suhu pula. Okey, Cikgu. Uh, 20, 40, uh. 60... 80 boleh cikgu. Ya 80 100 lah. Ah okay. okey. Walaupun kita punya data bermula daripada 30, kita kena letak juga skala daripada 20. Ah sebab kita kena ikut betul-betul dia punya ni lah. Skala ah tak okay. boleh 30 40 terus. Jadi mesti ikut 20 40 60 80 dan 100. Okey. Kemudian kita plotkan graf. Ah okay, plotkan jadu. graf. Yang data yang pertama 30 2.8 cm. Okey. Kalau ada nampak 2.8 cm. Okey, okay. dekat uh, 30 eh, 30 darjah Celsius, 2.8 cm. Okey dah? Okey, okay. dah cikgu. Okay. Tengok yang kedua, 40, 2.9 atas sikitlah. lah. Ha, 2.9. Okey. Seterusnya, uh, 30, uh, sorry, 50, maaf, 50 darjah Celsius, 3.0. 3.0. Ha, Okey, plot kan? Okey. Okey, okay, 60 jago. pun sama 3.0 itu 70 70 adalah 3.1 atas okay. sikit dan 80 3.2 3.2 eh cikgu okey dah plotkan dah okey okay, cikgu dah plot mestilah kena gariskan ah, untuk graf dia pastikan okay. graf tu seimbang maksud cikgu seimbang tu Contoh cikgu gariskan kan hmm. okey atas bawah yang tak kena tu samalah balance okey dan pastikan memintas memintas di paksi y panjang terus ya, kena sampai hujung Okey. Sampai Kepang hujung yang, yang, sih, yang dekat panjang terus saja ha, kat sini. Okey. Okay. Kena panggil baris lah. Ha. Okay. Okey. So, uh, jadi ini adalah ekstrapolasi tita apabila kosong darjah Celsius. Bermaksud kat sini dalam graf ni kita nampak kenapa kosong darjah Celsius pun masih ada turus udara. Hmm. Maksudnya ada isi padu udara. Uh, sebab... Uh, suhu isi padu gas ni bergantung kepada suhu mutlak. Ha, kalau ingat tadi cikgu terangkan suhu mutlak dalam unit kelvin. Okay. Ini suhu dalam unit darjah Celsius. Okey, jadi graf tu kena tambah baik iaitu kita tambah lagi satu di bahagian hujung ha, kita okay. sambungkan dia negatif 20 sampai negatif uh, 280 lah sebab kita nak negatif 273 tu dia punya uh, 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 suhu mutlak uh, suhu mutlak okay. kita negatif 273 darjah Celsius bersamaan kosong Kelvin. Oh uh, panjang grafik ha. graf kita cikgu. Bermaksud kosong Kelvin tu lagi rendah daripada okay. uh, darjah Celsius eh. Uh, Okey okay. cikgu. Okey, jadi bila panjang tu, uh, cuba cuba Din buatkan uh, sampai ujung. Uh, ah, ada dua kertas graf saya cikgu. Ah, uh, dua kertas graf. Okey. Okay. Okey, okay, dah, dah nampak dah tu. Okay, ah, boleh. So dah <laughs> nampaklah di sini ekstrapolasi. Berma ekstrapolasi ni bermaksud kita memanjangkan graf tu supaya dia memintas di negatif 273. 273 tu negatif 273 darjah Celsius sama dengan kosong Kelvin. Okey. Okey. Boleh eh? Boleh cikgu. Okay. Jadi daripada graf ni kita kena analisis lagi. Apa yang dimaksudkan dengan graf ini? Uh -huh. Okey. So jadi kita tengok kat sini graf kita adalah v melawan t darjah celsius kita unit ni darjah celsius okey bila kita tengok grafnya memintas di mana negatif negatif 273 ha, bermaksud kat sini walaupun dia kosong darjah celsius dia masih ada isi padu udara okey tapi kalau v isi padu melawan t dalam unit kelvin okey dalam unit kelvin dia adalah kosong bermaksud kosong kelvin tu isi padu udara kosonglah ha hmm. okay. jadi cikgu terangkan di bawah ni bila takat suhu sifar mutlak sifar mutlak iaitu negatif -273 darjah celsius suhunya kosong kelvin okey okay. ni kena ambil tahu ni sebab nanti nak buat pengiraan tau okey cikgu okey ais lebur pula ais lebur kosong darjah celsius tapi 273 kelvin Okey dan akhir sekali steam. Steam adalah 100 darjah Celsius. Tambahlah 273 bermaksud kalau dalam Kelvin 373 Kelvin. Boleh Pak faham? Okey boleh faham sikit-sikit. <laughs> boleh. Okey bermaksud okay. kat sini. Kalau kosong darjah Celsius kena tambah 273 tujuh tiga untuk dalam Kelvin. Okey, okay. tapi jangan nak okay. tanya cikgu saya punya graf tadi betul ke cikgu? Ah, cuba tunjuk sikit. Ah, kalau kita cantumkan dia. Ha. Huh. Oh, okey, cantiklah tu. Nampak garis lurus kan? Ha. okey, sesuai. Betul? Betul, Bagus. Bagus. Ha. Eh? Ah. Okey. Boleh terima lah. Okey, skala pun betul kan? Ikut cikgu ajar kan? Betul uh, tak, cikgu? betul, betul. No. <laughs> yeah. okey, boleh dapat makan penuh cikgu kan eh, untuk ah, ni? Ha. InsyaAllah oh, okay. boleh. Okey, jadi terus cikgu sambung sikit lagi. Baik, cikgu. Okey, daripada eksperimen kita, kita nak uh, betul ke hukum Charles ni kan? Mm -hmm. daripada eksperimen ni, hukum Charles kata menyatakan bahawa isi padu adalah berkadar terus dengan suhu mutlak. Hmm. Aa, ingat lagi tak Din suhu mutlak tu apa? Uh. dalam kelvin ke dalam <laughs> dalam kelvin. Ya dalam ka? kelvin, ah. kelvin. okey. Dalam kelvin bermaksud kat sini V berkadar langsung dengan T. T di sini adalah dalam kelvin, suhu dalam kelvin. Okey. Okay. Kalau kita a uh, uh, berkadar langsung tu kita tukar kepada sama dengan kita ada akan ada pemalar K. Okey, pemalar K. Hmm. Jadi K itu adalah satu pemalar. T adalah suhu mutlak dalam Kelvin. Okey. V dah isi padu gas dalam meter kuasa 3 A okay. ataupun meter padu. Dan dengan itu rumusnya akan jadi V per T. v per T sama dengan K. Okey. Uh, ini adalah uh, rumus daripada buku teks juga uh -huh. macam mudah nak ingatlah okey okay, untuk hukum charles tekanan adalah malar kalau sebelum ni kita belajar ada tiga p iaitu PVT, di mana p adalah tekanan uh -huh. v adalah isi padu dan t adalah suhu okey okay. sebabkan kita nak uh, tekanan tu malar jadi kita tutup di bahagian p jadi kita akan nampak P itu V per T. Senang nak rumus lah rumus oh, dia. Itu okay. ha, tutup sebab dia malar kan. Ha, so hubungannya V per T. Bermaksud kat sini. Kalau ada dua situasi. V, kita ambil situasi sama. Satu. V, satu tambah. Eh, per T satu. Mm -hmm. V dua. Per T dua. Ha, Okey. Boleh? Boleh cikgu. Mm -hmm. ha, kena okay. buat latihan baru nampak sikit. Ha, Okey. <laughs> Jadi. Jadi terbukti lah eksperimen kita betul tak? Betul juga. Ha, dia. terus udara tu bertambah, panjang terus udara bertambah bila kita tingkatkan suhu dia. Jadi kalau nak buat pengiraan, mm -hmm. dia adalah V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Okey. Itulah dia analisis data untuk eksperimen kita cikgu <coughs> Ha, harap murid-murid semua pun dapat jugalah. Apa dia pun dapat juga ni sebab tu dah uh, apa bila buat graf tadi tu betul cikgu eh? Ha, betul. Betul, itulah dia. Baik murid-murid, sekejap lagi kita sambung untuk hukum Charles kita. Terus bersama dengan kami di Didik TV KPM. Didik TV KPM Ya, yeah, terus menonton di TV KPM bersama dengan saya, Din untuk slot menengah atas pada hari ini dan untuk mata pelajaran fizik tingkatan 4 hari ini kita nak belajar lebih lanjut berkenaan dengan topik hukum Charles ha, dan sekarang ini saya nak kembalikan kelas kita kepada Cikgu Izian. Silakan Cikgu. Okey, Din. Tadi hmm. kita dah buat situasi kita dah buat eksperimen kita dah analisis graf dan sekarang mestilah ada pengiraan alamak pengiraan lah saya agak lemah cikgu mohon tunjuk ajar cikgu okey kita okay. tengok pada soalan yang lah. tak apa baik. cikgu ajar kita bantu satu-satu eh -satu, ya? okey cikgu okey uh, nak cikgu bacakan soalan ke boleh tak saya bacakan ah ha, boleh boleh baik udara dengan isi padu 2.5 meter padu pada suhu 30 darjah celsius terperangkap di dalam silinder yang boleh mengembang telah dipanaskan pada suhu tetap berapakah isi padu udara apabila suhunya menjadi 95 darjah Celsius Ah hmm, okey macam mana ni cikgu Untuk jawab soalan fizik ni ah uh -huh. pertama sekali din kena tahu yang mana satu contoh isi padu 2.5 m padu bermaksud uh -huh. simbol kita guna simbol kan okay. nak jawab fizik kan Okey, V. Kita simbol isi padu adalah V, volume v. kan? Jadi okay. V1. So 2.5 padu ini kita panggil sebagai V1. Okey. Okay. Kalau V1 2.5 padu, uh -huh. yang 30 darjah Celsius ni dia punya suhu. Suhu kan. Uh -huh. Okey, so, jadi kita anggap sebagai T1 lah. T1. Okey. Ha, T1 okay. tapi ini dalam darjah Celsius. Uh -huh. Kalau T kena dalam Kelvin. Ha Baik. nanti cikgu ajar macam mana nak tukar. Okey, kemudian Ah terperangkap di panas kolej sucat next, next adalah berapakah isi padu udara mm -hmm. apabila suhunya menjadi 95 darjah Celsius jadi ini t dua Ah ya t dua okey let's So jadi kita guna rumus apa ha ni Okey kita kena pakai formula hukum Charles ni cikgu Ha ah -ha. okey Jadi yang ini eh mm -hmm. V1 mm -hmm sama dengan T, uh, per T1 sama okay. dengan V2 per T2. Okey, V1 kita dah ada. T1 kita tak selesai lagi. Kita mm. kena cari dalam Kelvin. Okey. Okay. Jadi, cikgu keluarkan dulu apa yang ada. V1 mm -hmm. kita 2.5 meter padu. Okey, cikgu. Kemudian, uh, T1 kita 30 darjah Celsius. Mm -hmm. Tapi, kena tukar kepada Kelvin. Ah, uh, Ingat lagi tak, Din? Macam mana nak tukar kepada Kelvin? <tuh> Alamak, nak tukar kepada Kelvin. Okey, sekejap cikgu. eh maksudnya 2.5 uh, suhu, suhu suhu 30 tu kalau kita nak tukar ke ke mm -hmm. kepada kelvin kena okay. tambah 273 ah pandai okey okey jadi t2 pun kena tambah 273 juga mm -hmm. 95 tambah 273 okey cikgu okey jadi kita masukkan dalam rumus okey ah, okey v1 kita 2.5 meter padu mm -hmm. t1 kita 30 tambah... 273 okey okay, cikgu V2 yang kita nak cari ni ah ha, isi padu udara yang kedua yang kita nak cari uh -huh. okey jadi V2 bahagi dengan 95 tambah 273 ah okay. ha, dengan kalkulator kirakan kita dulu kita kena kira pakai kalkulator okey cikgu saya cuba buat cikgu eh uh -huh. 25 okey okey saya kena bagi tahu jawapan ke cikgu? Eh, kena. Ha, dengan uniknya sekali. Cikgu dengan uniknya unit sekali. Lah. Baik cikgu, saya cuba. Jadi kita mencari V2. Okey cikgu. Okey. V2, K3, okay, 5, hmm. 5 tambah 2, 7, 3. Pindahkan 233. dia kena darab lah. Ha, 5, tambah 2, 7, 3 tu pindah jadi darab. Jadi... Okay. Okay, cikgu, saya rasa saya dah dapat jawapan dia. Ah, okay, cuba. V2 sama dengan 3.04 meter padu. Ah, tengok betul tak? Betul tak, cikgu? Ya, betul. Ah, betul. <laughs> Nasib baik, betul. Okey. <laughs> Okey, okay, okay Nak cikgu. Ke soalan yang seterusnya ke? Boleh ada lagi ke cikgu? Ada. Ada berapa, -berapa <laughs> banyak soalan kita ni. Saya ingat satu je. <laughs> Okey, kita teruskan pada contoh yang kedua. Okey, saya bacakan soalan cikgu. Eh. Okey. Baik. Satu gelembung udara mempunyai isi padu 1.2 cm padu pada suhu 27 darjah Celsius. Berapakah isi padu gelembung udara itu jika suhunya meningkat kepada 47 darjah Celsius? Hmm. Ah, jadi kalau nak jawab soalan ni kita keluarkan dulu apa yang ada. Okay. 1.2 cm padu ni dia punya V1. Ah, V1 okay. 27 darjah Celsius. T1. Okey, bagus. Yang kita nak cari adalah E si padu kan? Ah V2. Okey. Okey, yang ini adalah T2. T2. Okey. Jadi nak guna rumus apa ni? Ah uh, hukum Charles tu. Ah uh, apa dia rumus dia tadi? Ah uh, a uh, uh, V1 uh, per? per T1. Sama dengan? Sama dengan V2/T2. per Okey. Ha, jadi, okay. kita keluarkan. Betul tak ni rumusnya? Uf, rumus ni memang kena ingatlah, cikgu. Eh? Aa, Kalau lupa, betul. memang tak boleh buat cara kerja. <laughs> betul. So, okay, kita cikgu. cuba uh, masukkan nilai. Okey. Okay. Okay. b satu kita adalah 1.2. Okey. Lepas tu, tukar Celsius kepada Kelvin. Kelvin. Okey, maksudnya tambah 273. Okey, kena pakai calculator je, cikgu. Okey. Tak apa, cikgu. Ini ni saya cepat je. sikit, cikgu. <laughs> saya dah tahu dah. Okey cikgu, jawapannya ha. ialah 1.28 cm padu. Okey, betul ke? Ya, betul. betul. Bagus ha, okay. dah Din. Ha, ah, okay. soalannya. Okey, faham ]nya. sikit cikgu. <laughs> ha, okey. Okey, ada lagi soalan ni. Kita terus kepada contoh yang ketiga. <laughs> ada lagi contoh ada. tiga rupanya. Okey. Baik, saya bacakan soalan cikgu. Boleh? Hmm. Udara dengan isi padu kosong perpuluhan 2.4 meter padu di dalam sebuah silinder yang boleh mengembang dipanaskan daripada suhu 27 darjah Celsius kepada 7.7 darjah Celsius pada tekanan mala. Berapakah isi padu udara itu pada suhu 77 darjah Celsius? Okey. Saya hmm. ha, so keluarkan dulu apa yang ada. 0.24 okay. meter padu. V1. Ya. Yeah. Okey. Okey. Uh, 27. 27 T1. Ah, Okey. Ni 27 ni T2. T2. So kita nak cari apa ni? V2 juga cikgu. ah, kita nak cari V2 okay, lah isi padu juga, cikgu, udara eh. betul. Sama rumusnya? Rumusannya pun sama juga hukum Charles tu V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Ya, yeah, bagus. Ah, dah pandai okay. Dah <laughs> pandai. <laughs> Okey. Jadi kita masukkan nilainya lah. Ah V1/T1 per V2/T2. per, per Okey. Ah okay. uh, V1 Baik. kita 0.24. Mhm. Uh -huh. Bahagi dengan 27 tambah 273. 273. Okey, okay, kita buat kira eh. kira lagi yang murid-murid, <laughs> yang murid-murid di rumah tu kita sama-sama mengira sekarang ni gunakan kalkulator di rumah. Okey. Cikgu, jawapan yang saya dapat V2 sama dengan 0.28 meter padu. Ya ke? Betul ke? Ha, ah, ah, ya, aa, betul, betul lah. Din, bagus. 0.28 meter padu. Okey, uh, Din boleh faham tak pengiraan? Cikgu, macam mana nak dapat yang unit akhir tu? Ah, unit akhir tu sebab aa. kita guna, kalau unit kita dalam meter padu, jawapan akhir kita meter padu lah. Ah ha, kalau kita sentimeter padu tadi mm -hmm. kita guna sentimeter padu kan mm -hmm. jawapan akhir kita sentimeter padu Boleh Okey ha, jadi okay. kita kena tengok soalan tu betul betul lah cikgu kan eh? Ya betul ah ha, okay. unit jangan salah lah heeh ha. ha, sebab ada soalan tadi contoh dua tadi dalam sentimeter heeh ha, ha, betul contoh tiga pula tadi dalam meter, meter. Hmm. okey baik cikgu jelas okey kalau eh. dia minta dalam unit SI, barulah kita ubahlah. Aa, kita tukar kepada meter. Okey. Boleh, boleh Cikgu. kena fahamlah soalan dia. Aa, Baik. Cik? Ada contoh empat ke, Cikgu? Ada, tapi soalan objektif. Ah, oh, soalan objektif. Senang sikit. Aa, mungkin mudah <laughs> sikit ada pilihan jawapan. Okey. Ah, cuba baca. Alamak. Belon udara panas mengaplikasikan hukum Charles kepada isi padu belon berubah apabila suhu gas di dalam belon berubah. Antara graf berikut yang manakah menerangkan hubungan antara isi padu V dengan suhu T suatu gas. Ha, hmm. Ingat lagi tak graf kita? Oh, saya ingat. Agak -agak kalau saya kalau lukis graf tadi. Pertama sekali, uh, apa ni Din kena cari apa hmm. yang salah. Ha. Oh, kena cari apa yang salah juga. Nah, ha, baru kita tahu okay. jawapan kita tepat yang melengkung tu of course akan salah je. Ha sebab kita tak ada pun yang melengkung kan? Ha betul. Semua langkah salah. Okey. Pastu yang d tu pun tak ada kan tadi kita ha. tak ada menurunkan kita semua betul. meningkat kan? Ha. Okey ni pun salah. Ha sekarang ini agak ha keliru sikit antara A ataupun C jawapan ni cikgu. Ha betul? Boleh tak cikgu bantu saya? Cuba uh, apa ni cuba din tengok. Mm -hmm. Okey unit dia dalam darjah Celsius. Okey. Okey kita ada dua tadi dalam mm. Kelvin lain bentuknya, Betul. dalam darjah Celsius lain bentuknya. Yang kita buat eksperimen tadi dalam darjah Celsius. Mm -hmm. Jadi din rasa yang mana yang Uh, sama macam eksperimen kita tadi dalam darjah Celsius. Okey, yang tadi ah C cikgu. Okey, betul ke C? Ah sebab kita punya graf tu panjang sampai ke negatif 273. Tiga. Ah. ah. betul. Jadi kalau yang A ni kenapa bukan jawapan dia sepatutnya? Sebab so, dia dekat. Sepatutnya unitnya K Kelvin. Kelvin. Barulah dia uh, mula daripada asalan kosong. Uh -huh. okay, jadi dia kat sini adalah isi padu di sini sebab dia dalam dengan darjah Celsius. Boleh? Okey, boleh cikgu. Okay. Jadi jawapannya C cikgu eh? ah. Uh -huh. Okey, tepat betul C jawapannya murid-murid. Okey, ada lagi <laughs> soalan nak cuba? Okey, ada lagi ke cikgu? Ada. Oh, okay, ada 10 soalan ke cikgu kita ni? <laughs> lagi okay, okay, kita satu, satu lagi je. Okey, kita cuba satu. Contoh lima. Okey. Okey rajah menunjukkan hubungan antara isi padu dengan suhunya bagi suatu gas tekanan gas dimalarkan hmm, hmm. kena ingat balik ni cikgu eh ha, tanya ni suhu sifar mutlak. mutlak boleh diperoleh dengan a menentukan kecerunan b mengekstrapolasi graf sehingga memintas paksi C. Menentukan pintasan pada paksi V dan D. Menentukan nilai minimum bagi V. Apa jawapannya ya murid-murid? Hmm, apa yang cikgu Asyik cakap je tadi? Ha, kalau kalau hmm. Din perasan cikgu Asyik cakap ulang-ulang. Cikgu ha. cakap tadi memintas paksi T. Betul ha, Memintas paksi Waktu Y. Kita, ha. Betul? Paksi oh, salah. T. Tapi uh, yang cikgu selalu terangkan adalah Ekstra, ekstrapolasi. Ex Cikgu Asyik cakap je tadi, ekstrapolasi. Ekstrapolasi itu kita memanjangkan graf tu sampai dia memintas paksi. Jadi, aa, aa, jawapannya agak-agak apa? B lah jawapannya. Betul? Betul, betul Cikgu. Ke? Saya yakin jawapan <laughs> B mengekstrapolasi graf sehingga memintas paksi T. Okey, betul. Aa, cikgu bantu, graf. betul lah. <laughs> Yelah, betul lah. Ha, Okey, Okey Cikgu prestasi keseluruhan untuk markah-markah yang saya dah jawab tadi cikgu berapa cikgu? Ada yang saya minta tolong cikgu, ada yang saya buat hmm. sendiri. Okey, tak apa. Cikgu rasa cikgu boleh bagi memuaskanlah. Ah mungkin kalau din ulang kaji ataupun murid-murid di rumah ulang kaji lagi boleh dapat cemerlang. Sebab senang aja hukum Charles ni, betul tak? Ah, kena ingat hukum Charles tu cikgu eh. V1 per T1 sama dengan V2 per, per T2. Dua. Mudah untuk buat pengiraan. Mm ha, -hmm. tapi kan cikgu saya tertanya-tanya juga Hmm, mana kita boleh tengok contoh aplikasi hukum Charles ni cikgu? Okay. Kita boleh nampak. Hmm. Kalau hukum Charles tadi kita kaitkan uh, suhu dengan hmm. isi padu udara. Hmm. Okay, pernah tak? Uh, Dan tengok ataupun naik balon udara panas. Ah yang dekat Turki tu cikgu banyak di Cappadocia. Asal dekat Putrajaya pun ada kak. Ada, cikgu oi. Oh, Selalunya lah, dekat Putrajaya nampak. ada, <laughs> jauh nak <laughs> tengok dekat Turki tu ha. <laughs> ada, cikgu, ada. Yang uh, dia nampak pemandangan tasik Putrajaya mm, tu kan? Mm, mm, mm. Oh. Saya itu. pernah nampaklah. Ha uh, uh, belon udara panas tu mm -hmm. tapi din tahu tak macam mana nak naik atas. Ha, macam mana dia itu. boleh boleh ke atas? Kan kita nampak ada api. Ha, tu, apa dia guna api tu? Kan, api tu dia macam menolak Belon udara haa. tu untuk terbang naik ke atas. Akaitkan dengan hukum cas kita. Bila suhu tinggi, mhm mm molekul-molekul tu cikgu isi padu udara. Isi padu udara dia bertambah. Ah, jadi belon tu akan naik ke atas. Ah. Okey, itulah contoh dengan jelas murid-murid hukum cas tu diaplikasikan mm -hmm. untuk belon udara panas. Tapi kalau nak turun macam mana? Haa, kita <laughs> kurangkan uh, gas tu cikgu. Ya, kurangkan suhu dia. Maksudnya haa. bila kurangkan suhu, isi padu gas pun berkurang isi dia akan mengecut. mengecut dia akan turunlah Aa, kalau tak okay. tak sampai kat bawah tak sampai dekat bawah <laughs> kena turunkan suhu hmm, macam hmm. tu rupanya baik cikgu boleh tak cikgu terangkan rumusan untuk apa yang kita pelajari pada hari ini untuk topik hukum charles okey untuk hukum charles ni uh, tak uh, tak susah dia adalah salah satu hukum gas selain daripada mm -hmm. hukum charles dia ada hukum Boyle dan juga hukum gas Okay. okay. jadi murid-murid kena tahulah kait kaitan antara isi padu dengan uh, suhu dan uh, tekanan dengan suhu ataupun tekanan dengan isi padu. Uh, dia ada tiga hukum. Okay, ini salah satu contoh untuk hukum Charles. Jadi uh, rumus, uh, rumus, rumus untuk hukum Charles saja mudah saja. V1 per, seta, per T1 uh -huh. sama dengan V2 per T2. Yeah. Okay, dan T-nya mesti dalam Kelvin. Okey. Okay. Okay. Dah dapat dengan Kelvin tadi macam mana cikgu kena tambah dengan 273. Jangan lupa murid-murid. Cikgu tadi dah dapat dah prestasi saya untuk contoh-contoh soalan untuk prestasi keseluruhan cikgu saya selaku murid pada hari ini macam mana cikgu? Okey. keseluruhan uh, cikgu boleh bagi juga memuaskanlah. Ha mungkin Aa. lebih fokus sikit ni lagi betul Mantap cikgu. Makanya saya berjanji saya akan fokus untuk mata pelajaran fizik ni, mm -hmm. Utama sekali untuk hukum cas ni. Saya kena buat latihan banyak lagi. Ha, tapi kan cikgu, murid-murid di luar sana untuk dapatkan uh, bahan rujukan tambahan macam mana cikgu? Okey baik, murid-murid jangan risau. Bahan-bahan yang ada di sini boleh didapatkan di pelantar delima KPM. Ah dan bolehlah belajar sendiri dekat rumah ataupun nak ucapkan jutaan terima kasihlah kepada Cikgu Izian. Banyak cikgu <tuk> saya belajar hari ini. <tuk> ha. Ah. sama <tuk> Dan terima kasih juga kepada Cikgu Syamila yang membantu kita pada hari ini sebagai juru bahasa isyarat. Dan terima kasih kepada murid-murid yang setia menonton slot menengah atas pada hari ini untuk mata pelajaran fizik tingkatan 4. Topik kita pada hari ini hukum Charles. Semoga bermanfaat dan berjumpa lagi terus menonton Didik TV KPM. Saya Didik. Assalamualaikum bye bye